Assalamualaikum ayyuhat-tullab. Kaifa halukum? Apa khabar semua, sihat? Alhamdulillah ana bi khairin. Alhamdulillah ustazah sihat-sihat je. Okey, ustazah harap kamu pun semua sihat. Okey, al-yawm sanadrus al-lughatal arabiyyah. Pada hari ini kita akan belajar bahasa Arab. Tajuk uhibbu usrati. Apa tu? Saya cinta keluarga saya, tapi kita ambil dalam muka surat 45, iaitu al-arqam wal a'dad. Tentang nombor. Okey, nombor al-arqam wal a'dad, nombor. Pada hari ini kita nak mengenal nombor 13, 14, 15 dan 16. Okey, kalau nak tengok dalam buku teks, dia ada muka surat 43 dan 44, 45 sampailah 46. 46 tu dia ada aktiviti dia. Okey, Ustazah nak kemahiran yang kita nak capai pada hari ini ialah kemahiran mendengar, maharatul istima', maharatul kalam, maharatul qira'ah, wa maharatul kitabah, iaitu kemahiran mendengar, kemahiran bercakap, iaitu bertutur, kemahiran membaca dan juga kemahiran menulis. Okey, dengar baik-baik apa yang Ustazah sebut. Kemudian kamu sebut semula. Dengar dan sebut semula. Okey, ini nombor yang dekat depan ni. Okey, nombor apa nanti kamu akan tahulah. Tapi yang untuk pengetahuan kamu, hari ini kita akan belajar daripada nombor 13 hingga nombor 16. Okey, hayya nabda. Ista'id jayidan ayyuhat tullab. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, istami'. Dengar ya. Dengar dan sebut. Jangan tak sebut. Dengar dan sebut. Salasata asyara. Marratan ukhra. Salasata asyara. Salasata asyara. Thumma arba'ata asyara. أربعة عشر مرة أخرى أربعة عشر ثم خمسة عشر خمسة عشر. Okay, sebut dengan Ustazah dengar dan sebut خمسة عشر. Terakhir ialah sittata asyara. Sittata asyara. Maratan ukhra sittata asyara. Okey, saya ulang lagi sekali. Sa'ukarrir maratan ukhra. Lebih beri perhatian Okey. Salasata asyara. Arba'ata asyara. Khamsata asyara. Sittata asyara. Okey, Ustazah harap dapat untuk kemahiran mendengar dan juga menyebut. Kemudian, slide yang seterusnya. Okey, kemahiran yang ini dicapai ialah kemahiran membaca. Okey, nampak apa yang Ustazah letak dekat skrin Ustazah ni, dan nanti Ustazah akan hantar juga nota ni dekat kamu. Okey. Membaca, baca satu-satu kan. Okey. Salasata. Salasata. Asyara. Asyara. Jadi, salasata asyara.
Salasata asyara. Okey, kemudian di bawah ni, yang saya tunjuk ni, arba'ata. Arba'ata asyara. Asyara. Arba'ata asyara. Arba'ata asyara. Okey, lagi sekali dari atas. Sa. Sebut ya dan baca. Sa. La. Sa. Ta. A. Sya. Ro. Salasata asyara. Bawah. Ar. Ba. A. Ta. A. Sya. Ro. Arba'ata asyara. Okey. Yang seterusnya. Khom. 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 Sa. Ta. A. Sya. Ro. Khamsata asyara. Khamsata asyara. Okey. Yang seterusnya, yang terakhir. Sit. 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 Ta. Ta. Sittata asyara. Sittata asyara. Sittata asyara. Okey, ini untuk kemahiran membaca. Kamu boleh ulang-ulang lagi video ni, tengok apa yang Ustazah ajar ni, ulang sampai kamu dapat. Ini insya-Allah dapat sebab ramai dah yang Iqra, ada Iqra 1 dan Iqra 2, insya-Allah boleh. Yang ni mudah, cuma Ustazah tekankan dekat yang inilah yang agak susah sikit. Khom dengan sit. Mungkin kalau Iqra 1 takut dia tak kenal lagi kan, khom dan sit. Okey. Kemudian yang terakhir ni, okey, ini ialah nombor 13 angka di dalam bahasa Arab ataupun Jawi, kita guna yang ni lah. 13. Ini pula rumi. Bahasa Melayu kita rumi. Angka dia macam ni, 1 dan 3. Lagi fil lughatil arabiyyah, dalam bahasa Arab kita guna ini 1 3. 1 3. Jadi dia 13. Salasata asyara. Yang ni pula 14. 1 4. 1 4. 14. Arba'ata asyara. Ini 15. Okey, 1 dan 5. Kosong, yang bulat ni bukan kosong, dia ialah 5. 1 dan 5, 15. Khamsata asyara. Kemudian yang terakhir ialah 16. 1 dan 6. 1 dan 6. 16. Sittata asyara. Sittata asyara. Okey, untuk cara tulis, menulis, bagaimana menulis angka-angka ni, macam mana kita nak tulis, mula dari mana? Maksudnya nak mula dari kanan ke kiri ke? Mestinya kita mulakan dari arah kanan. Dan kamu nak mulakan bagaimana? Okey, mula dari arah kanan. Okey, 1, 2, 3. Dan panduan ni kamu boleh tengok di dalam buku teks kamu, muka surat 45. Muka surat 45. Dalam muka surat tu dia ada bagi tahu macam mana nak tulis nombor 13 ni mula daripada mana. Di sinilah, asalkan dari arah kanan kamu. Dia akan tunjuk nombor di situ, 1, 2, 3. Nombor 1 pula dari atas turun ke bawah, 1. Okey, nombor 4 pula dari atas ke bawah, 1, 2.
Okey, 1. Nombor 5 pula dari sini dari kanan ke seterusnya. 1 macam tu. Buat pula 1. Okey, 1. Nombor 6 pula mula dari atas. 1 2. 1 2. Yang ni pun 1. Okey, itu cara menulis. Boleh tengok muka surat 45. Okey, tugasan Ustazah akan bagi tahu selepas ini. Ustazah harap kamu dapat ilmu dan belajar rajin-rajin. Ustazah harap kamu dapatlah, ingatlah. InsyaAllah, Ustazah yakin dua mawar Ustazah semua pandai-pandai. Okey, kamu belajar, kamu hebat. Okey, tahniah semua dua mawar. Okey, syukran.